Pembantu pegawai perubatan dari klinik kesihatan Kinarut tiba seawal 3.45 pagi untuk memberi rawatan awal. Uh, she was asked to switch on the phone. Um, so she confirmed uh, she took a picture of the ambulance when uh, Lady was in the ambulance. Now I think that was she confirmed was at 4.14 a.m. 4.14 a.m tapi yang dia punya satu keterangan dia yang uh, betul saya rasa pasti lah ada kepastian uh, dia dari kecelakaan tu dia nampak yang dia tahu bahawa itu adalah satu dari jatuh lah tingkat mana dia dia tahu ha, sebenarnya tingkat satu dua tiga dia dia tahu tapi dia pasti dom jarak tu tingkat tiga so at least now kiri bakal jatuh tu uh, dia, keperangan dia uh, support yang bakal pathologist ni. dia mungkin lompat atau hayunkan diri. Dr. Jesse tolak kemungkinan Zara Kairina ditolak atau diserang Justice for Zara Dan pada masa itu adik Zara masih bernafas Jatuh masih bernafas Adik Zara ni terjun What what happened sebelum? Eh hey, tingkat tiga tinggi yo oh. oh ingat rendah ke? Jika benar dia jatuh sendiri dari tempat tinggi Bagaimana mungkin muka dia langsung tidak ada luka Sedangkan tubuh dalam keadaan dalaman dia yang cukup parah, hanya terdapat ada luka. Jadi dari itu tidak ada kemungkinan yang zarah terjatuh dengan tak sengaja. Apa yang, apa yang dimasukkan di sini adalah tidak ada kemungkinan zarah uh, sedang berjalan-jalan jam 3 pagi uh, uh, sek, uh, dan uh, ter, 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 terjatuh, ya. Kalau penghadang itu, misalnya satu dua kaki, mungkin. Dan juga uh, uh, satu kesimpulan yang dia mempertengahkan, tidak ada kemungkinan zarah ditolak sehingga jatuh. Ini adalah jika misalnya terjadi pergaduhan di dalam hostel uh, sebelum penghadang itu, dan di dalam pergaduhan itu zarah ditolak, itu tidak memungkinkan zarah jatuh. Sebab penghadang itu terlalu tinggi. Kan? Bila tak mungkin melompat. Kan? Jadi, bila tak mungkin melompat tu, maksudnya di sini, ianya tak dibawa ke bawah. Ia, ianya dibawa ke bawah. Bukannya berlebat. Itu lama Ha. Ha, jadi, ianya telah pun diseksa sebelum tu. Ianya telah pun dikatuk, ditolak, dihentak, dia semua. Dia, disiksa itu saja. Ha. Kenyataan Dr. JC ini telah mendapat banyak tentangan ataupun persoalan daripada masyarakat sebab semalam nampak macam masyarakat menyokong beliau sebab beliau mengatakan tak mungkin terjatuh, tak mungkin ditolak. Jadi orang nak mengatakan mungkin teori asal bahawa kecederaan Zara tu dari tempat lain dan dibawa dan diletakkan di situ. Ha, so, orang ada yang dah mula mengatakan betul lah teori tu Ada juga yang nak mengatakan betul lah teori masuk dalam mesin tu ha, Tak, nanti dulu Sebab Dr. JC mengatakan terjatuh dan juga ditolak itu tak mungkin Tapi, naratif bahawa kecederaan itu konsisten dengan kejadian fall Maksud dia, pergerakan dari tingkat atas tinggi, tingkat 3 ke bawah itu masih dipegang sebagai kenyataan resmi. Maksudnya kecederaan Zara masih dikatakan atas sebab fall. Terfall tu taklah. Terjatuh tu taklah. Ha, itu yang Dr. Jesse masukkan. Apabila otak kena trauma, tisu otak boleh mula bengkak. Dan apabila ia bengkak, aliran darah pada otak akan berkurangan. Dan ini akan menyebabkan kekurangan oksigen sampai tisu otak mula mati. Apabila tisu otak mula mati, boleh senang kena sawan dan juga seluruh badan akan kekurangan oksigen dan boleh jadi biru. Tisu otak mati juga boleh menyebabkan koma, tidak boleh bangun atau jika boleh bangun pun akan seluruh badan lumpuh dan tidak boleh gerak. Polis kena menyiasat bagaimana adik Zara kena trauma yang teruk kepada bahagian kepala otak sampai otak kekurangan oksigen. Injuries yang dialami oleh adik Zara terlalu teruk jika disebabkan oleh jatuh cuma dari tingkat tiga. Diagnose tu, that due to a fall. Injury tu. Injury sustained that due to a fall. Persoalan dia atau persoalan yang main di pemikiran kita dan netizen di luar adalah apa yang mengakibatkan kejadian ini berlaku? Betul tak? Uh, jatuh ke terjun ke? We don't know. Perkongsian teori dan pendapat ini bukanlah hendak mendahului mahkamah tetapi sekadar perbincangan untuk difikirkan dan juga persoalan yang mungkin perlu jawapan. Kita semua menantikan keterangan-keterangan saksi seterusnya dalam proseding inquest Zara Karina. Setiap keterangan seperti satu kepingan jigsaw puzzle yang apabila dikumpulkan semuanya akan dapat memberikan penerangan yang jelas apa sebenarnya yang berlaku pada malam itu. Kita nantikan pendedahan demi pendedahan yang akan kita ketahui melalui proses proceeding inquest Zara Karina Mahadir ini. Kerana perjalanan inquest masih panjang. Masih ramai saksi yang akan dipanggil termasuk keterangan-keterangan pakar berdasarkan exhibit, pemeriksaan, siasatan dan apa saja yang berkaitan kes Zara ini. Janganlah kita membuat andaian terlalu awal Dan membuat kesimpulan tergesa-gesa Tanpa mendengar keseluruhan proses inquest Serta Apa pun jua keputusan sebenar inquest Adalah di bawah kuasa Mahkamah Corona Jangan lupa menekan butang subscribe Like dan kongsikan video ini Tinggalkan komen dan pendapat anda Yang baik itu budi Yang indah itu bahasa Semoga kita berjumpa lagi Di lain waktu Di lain masa anda semua memang best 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 kembali kembali kita bikin sampai jari jatuh bangun tetap berdiri kita sampai jari